Safiri kenal kan. Yang tak kenal tu, yang tak subscribe lagi tu, subscribe lah, tolonglah. Dapat 200 ke 1000 ke 1000 amat lagi, tapi 200 so sikit je nak 200. So video aku untuk kali ni video unboxing guys. Unboxing ni barang dia sampai semalam, tapi saya buka hari ni sebab semalam tak sempat. Sebab semalam esok nak sekolah, so dah habis sekolah kita buatlah video. Takkan lagi semalam nak buat kelang kabut lah, nak buat video, nak packing buku kan, ayun baju tu kita buat hari ni. So jom guys kita buka. Tak sabar nak buka Honda Civic ni. Honda Civic, tengok dulu apa dalam dia. Ni belum kita tahu kan. Kita pisau cepat sikit. Tak cepat tak tahu dah. Oh, kepada yang kanak-kanak yang tengok YouTube ni, hati-hati dengan pisau, dengan gunting bersama. Nak buka-buka packing ni bahaya. Saya pun berhati-hati ni, berhati-hati. Tahu kalau nak buka tu, ingat senang ke buka benda ni. Dia packing betul-betul tau. Dia packing dengan cermat. Sebab tu sampai-sampai elok barang dia. Kita buka. Cepatlah buka, kenapa lambat sangat. Wah guys, sekejap, kena potong sikit ni bagi dia memudahkan. Sekejap, boleh tak tarik? Sekejap ni. Ya guys, ini dia. Tada. Okey, kotak je lain, dalam dia lain. Kotak lain. Sekarang kita buka. Kotak dia lawa tau. Kotak dia lawa. Lego Toy Rush. Mana nak dapat Lego Toy Rush? Saya cari kat kedai pun tak jumpa. Sekejap, kita tengok apa dalam guys. Allah. Okay. Guys, apa ni? Ya Allah. Saya beli kat dia bagi free guys. Tak betul, ni tak order. Saya order ni. Sekejap. Bukan, betul lah. Ya Allah, ni yang saya order. Ni Honda Civic guys. Tada. Honda Civic guys. Berat tau guys. Ni dia punya apa? Plastik protector. Saya nak gantung, bukan nak simpan dalam rak. So kita kena gantung. Kena ada pakai plastik protector untuk hilangkan habuk-habuk dia. Untuk bagi kotak dia tak kemek kan. Ni Honda guys. Ni nama dia bersama. Ni guys, sama ni saya beli Hotwheels biasa yang awak nampak semua kat kedai ya. Ni dia bagi ni Gempak guys. Hebat lah. Okay, kita buka guys. Sempena nak buat Honda Civic ni, kita buka guys. So kepada yang belum subscribe lah. Nak 200 dah. Saya nak 200 je. Sikit je lagi nak 200. Okay, tapi ni guys. Bismillahirrahmanirrahim. Full lama. Nice lah. Tak pernah saya ada Hotwheels ni. Ni guys. Dia ada bagi kereta satu. Kad kot. Kad ke stiker? Stiker. Cara. Sama dengan kereta. Ni apa ni? Poster ke apa? Oh, dia punya ni.
Koleksi saya tak pernah ada ni. Dia bagi ni gempak. Ni stiker ni kita lekatkan kat sini. Lekatkan. Wah. So saya cakap saya beli benda ni Honda Civic yang juga ni. So kalau korang nak beli Hotwheels, nak beli yang murah ikut bajet kan, korang beli kat kedai dia, Temong, link kat atas. Tapi kalau tak tekan link kat atas, ada kat bawah description. So Honda Civic ni memang gempak guys. Saya dulu lagi nak Honda Civic ni, tapi dia dah besar tu bila nak dapat Honda Civic. Kita angan-angan lah kan beli Honda Civic Hot Wheels. Lawa. Macam awak semua tengok kat kedai pula, dekat jalan, jalan sana tu kan, pergi jalan-jalan kita nampak Honda Civic. Macam ni lah Honda Civic dia. Nanti kita gantung, okey? Kita gantung. So tu je lah untuk hari ni. Sampai 200 tau. 100 dah sudah dah. Nak dapatkan 200 pula. Terima kasih tau kepada yang tonton dan subscribe. Jumpa dekat next video. Okey, kita simpan balik. Simpan balik lah, dah buka, simpan balik. Apa lagi? So, sesiapa yang nak beli ni lah. Kita tunjuk kedai dia. Tara. Kita kan. So, bye bye. Zat.